Dengan helmet ni. Thank you.
Tak guna, tak tahu ni boleh gerak ke tak. Habis motor. No, seat dia. Skateboard.
Mak Saleh mana ni? Bawa motor. Lepas tu duduk belakang. Salam. Salam. Aziz salam. Alah, alah, alah. Ingat tak Fatul? Ingat tak? Ni masuk lagi. Yang Fatul pergi. Ni masuk lagi. Ni masuk Abang Fatul. Eh, hey. Malu-malu pula. Nak start dulu. Ha, gear satu ke belakang. Ha. Motor clutch.